Okey baiklah. Kita dah selesai masukkan semua indikator yang ada di dalam BBMA, kita dah jadikan dia template, kita dah jadikan dia profile. So sekarang kita akan pergi ke perkara yang berikut iaitu perincian berkenaan dengan kegunaan-kegunaan indikator yang ada di dalam teknik BBMA. Okey, kita buka satu chat kosong yang baru eh. Kita buka tak kisah kita buka chat EU pun boleh dan kita nak masukkan indikator kita yang pertama. Indikator kita yang pertama adalah Bollinger Band. Okey, tadi kita dah belajar macam mana nak masukkan setting dia. Okey, kita masukkan setting dia. Standard Bollinger Band. Yang bezanya cuma adalah warnanya saja. Okey, Bollinger Band ni. Pertama-tama sekali bila kita buka indikator Bollinger Band ni kita nampak ada tiga line yang mewakili Bollinger Band ni tadi. Bollinger Band ni tadi ada tiga garisan. Dan garisan ni tadi, Uh, bergerak ke atas ke bawah dia nampak macam kembung kemudian dia uh, jadi sempit kemudian dia macam mendatar nampak macam tegak macam condong ke bawah ketiga-tiga line ni tadi ya? semua bentuk-bentuk yang dipamerkan oleh Bollinger band ni tadi semuanya menggambarkan sesuatu dia memberitahu kita sesuatu okey sebelum tu kita kena kenal dulu apa nama line-line yang ketiga-tiga ni tadi okey Line yang pertama yang dekat atas sekali Ini kita sebut top BB okay. Dan yang tengah ni tadi Sebab dia duduk kat tengah kita panggil dia middle, middle BB mid, Ataupun kita sebut dia mid BB Dan yang kat bawah lower BB okay. Ini adalah top BB, middle BB Ataupun mid BB dan ini bawah kita panggil lower BB Okey. Dan kita boleh perasan ya garisan tengah ni tadi <coughs> garisan yang tengah ni tadi seakan-akan uh, menjadi sempadan di antara bahagian yang atas dan bahagian yang bawah. Okey, ini sangat penting ya, eh? sangat penting kita kena faham fungsi Bollinger Band ni. Kita kena faham. Line tengah ni tadi dia memisahkan bahagian yang atas dan bahagian yang bawah. Okey, jadi Bollinger Band ni tadi dia me me mewakili bahagian yang atas ni tadi daripada middle bibi sehingga ke top bibi ni tadi dia mewakili kawasan-kawasan ataupun yang kita sebut zone buy buying zone daripada middle bibi ke top bibi ini adalah zone buy dan daripada middle bibi ke lower bibi dia mewakili zone yang dipanggil zone sell selling zone ataupun kawasan jualan okey atas buying zone bawah selling zone okey dan <coughs> price. Bollinger Band ni dia akan mengikut price. Ya. Eh. Bollinger Band ni tadi dia akan mengikut price. Kalau price tu naik ke atas, Bollinger Band tu pun akan tegak ke atas. Bila price turun ke bawah, Bollinger Band tu condong ke bawah. Kita nampak. Eh. Kita boleh nampak. Dan kalau sekiranya price tu uh, tidak naik, tak turun ataupun dalam keadaan sideways, dalam keadaan ranging, kita boleh nampak top BB dengan lower BB ni tadi berkeadaan macam uh, mendata. Kita boleh nampak beza antara dua keadaan. Ini adalah satu keadaan. Ini adalah satu keadaan di mana uh, keadaan sideways berlaku. Okay. Dari Daripada sini sampai sini, kita nampak price bergerak dalam range yang kecil. Sedangkan di sini, kita nampak price bergerak dalam range yang besar. Ini ya, semasa dia menegak naik ke atas. Dan kita nampak Bollinger Band ni tadi. Masa di tengah bergerak kuat naik ke atas, bentuk Bollinger Band dia berbentuk seperti ini. Dan semasa dia tidak ada kenaikan yang kuat atau penurunan yang kuat, dia seolah-olah mendata saja. So, ini bentuk Bollinger Band yang biasa kita nampak. Ini satu lagi keadaan. Ya, di mana keadaan yang kita tak nampak pergerakan keadaannya mendatar. Kalau dibandingkan dengan keadaan yang macam ni. Ya, keadaan dia mendatar. Di masa keadaan mendatar ni tadi, kita tahu, Bollinger Band memberitahu kita sesuatu. Ketika dia kembung macam ni, ataupun yang macam ni, dia memberitahu kita sesuatu. Ini ketika dia naik. Ketika turun juga, ada keadaan yang sama. Ya, ketika turun. Kita nampak Bollinger Band tu, bentuk dia kembung macam ni ataupun kita kata dia dalam keadaan men menurun ni dalam keadaan menegak ni dalam keadaan mendatar so basically Bollinger Band kita selalu akan jumpa keadaan-keadaan yang macam ni kita akan jumpa keadaan yang semasa menurun kita akan nampak Bollinger Band dia kembang ketika dia tidak ada momentum tidak ada kekuatan tidak ada pergerakan tak naik tak turun dia mendatar saja dalam pergerakan yang kecil kita nampak Bollinger Band dia mendatar saja macam ni ini satu keadaan lagi dan lagi satu keadaan, keadaan dia men momentum yang kuat menaik ni momentum kuat menurun ni momentum kuat menaik juga bolehnya band tu berkeadaan sama seperti ni ya selain daripada keadaan-keadaan yang seperti ini selain daripada keadaan-keadaan yang seperti ini kita katakan dia mendatar ini adalah keadaan menegak ini adalah keadaan menurun ini adalah keadaan yang mendatar kita tukar kalau dibagi lain sikit okey keadaan yang mendatar Okey. Keadaan mendatar, kita tak nampak dia BB ni tak berbentuk seperti ini. Keadaan menaik dan mendatar berbeza, eh? masa turun dan masa naik keadaan dia lebih kurang sama. Dia maknanya Bollinger band tu terkembang. Sedangkan masa tidak ada pergerakan Bollinger band tu berkeadaan flat saja. Okey. Kita dah tahu ini adalah top BB, ini adalah mid BB dan inilah lower BB. So function dia apa? Kita boleh nampak berkeadaan menegak, berkeadaan menurun, berkeadaan dan uh, mendata, kita nampak. So, function dia apa? Top BB ni tadi. Top BB, middle BB dan lower BB, dia merupakan support and resistance yang bergerak. Support dan resistance yang bergerak. Untuk bahagian yang atas, top BB ni tadi, dia lebih menjadi kepada resistance ataupun seumpama macam bumbung. Kita nak naik, kita duduk dalam rumah, kita nak naik ke atas, nak pergi ke atap Kita ada siling Kita kena tempuh siling dulu Kita kena pecahkan siling baru kita boleh naik ke atas boleh ceiling. So Top BB ni tadi dia function dia macam tu Dia menjadi penghalang kepada Price ni tadi untuk naik lebih jauh Okay Dia menjadi Resistant Sedangkan yang bawah ni pula Lower BB ni dia jadi Dia menjadi lebih kurang macam uh, Lantai Ataupun support area Okay Dia menjadi support area So price selalunya berada di dalam range itu. Dia berada di antara top BB ke lower BB. Okay. Dan yang tengah-tengah ni, yang paling mustahak adalah mid BB. Mid BB ni merupakan sempadan. Sempadan kepada kedua-dua zone ni tadi. Kita dah tahu ni ada zone buy, ni ada zone sell. Sebelum dia nak pergi ke zone buy, daripada keadaan di dalam zone sell, contoh macam ni, dia berada di dalam zone sell. Ya, yeah? Contoh, berada dalam zone sell, dia nak me melepasi mid bb ni dulu sebelum pergi ke zone uh, daripada zone buy, dia nak pergi ke zone sell dia kena tempuh dulu dan ini adalah satu batu penghalang kepada price untuk turun tak dapat tidak, dia akan ada ada efek dia dekat situ, dia umpama macam sampai keterik traffic light, kita sampai keterik traffic light, kalau lampu merah tentu kita berhenti, kalau lampu hijau kita memang terus laju lah, tapi kalau lampu tu kuning ke macam tu, kita pasti akan berhenti dulu, so traffic light lain tengah ni, ni macam lampu kuning ataupun lampu merah ya. Yeah? dia sama ada dia akan berhenti ataupun dia akan berhenti sekejap dan kemudian baru dia turun Jadi kita nampak ni berada dalam zone buy dia turun tak lepas dia naik balik, turun beberapa kali di test penyudahannya dia break juga okay? dia nak turun atau naik, dia kena tempuh dulu line tengah ni tadi sampai kat line tengah tadi tu dia pasti akan ada uh, macam take a break sekejap di berhenti sekejap sama ada dia berhenti sekejap untuk terus sambung turun ataupun nak sambung naik balik dan sebagainya. Tapi bila dia sampai kat line tengah tadi tu pasti ada uh, efek dia. Ya, yeah, kita boleh lihat banyak kali kat situ. Bila dia sampai kat mid bibi tu dia beberapa kali dia cuba melepas melepasi tak lepas. Dia lepas dia nak turun pun sama. Dia dah turun pun beberapa kali dia test kat situ untuk naik balik tapi tak lepas. Kita akan jumpa banyak kes yang macam tu. Bila naik dia nak turun bawah dia tempuh mid bibi tak lepas dia naik balik tendang balik. Situ keadaan dia, macam tu keadaan dia. Ni dia nak naik, dia try, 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 mid BB tak lepas. So, mid BB ni adalah satu line yang sangat penting. Eh? Sangat penting. Sebab dia merupakan satu sempadan. Di antara zone buy dengan zone sell. Dia nak pergi ke zone yang baru. Daripada keadaan sell, dia nak pergi masuk ke zone buy. Daripada zone buy, nak masuk ke zone sell. Dia kena lepas line ni tadi. Dan selalunya dia nak melepasi line ni tadi, dia kena ada pergerakan yang kuat dia kena ada pergerakan yang kuat. Yeah? dia kena ada satu move yang besar ataupun uh, momentum yang kuat. Okey. Dan bentuk-bentuk uh, yang kita sebutkan tadi, ya bentuk menegak, bentuk mendatar ni tadi, kalau kita perhatikan eh dia memberitahu kita sesuatu. Dan dia berkait dengan asas BBMA. <tuh> Itu asas BBMA kita kata Candle tak boleh berada di luar BB. Ya, candle tak boleh berada di luar BB. Kalau candle berada di luar BB, apa akan berlaku? Kita ada dua kemungkinan dekat sini. Kita ada dua keadaan di mana kalau candle berada di luar BB. Yang pertama, di luar BB yang sedang menegak ataupun menurun. Ingat tu ya. Eh? Candle berada di luar BB yang menurun atau menegak. Itu satu keadaan. Sebab dia punya effect dia adalah sama. Keadaan yang pertama adalah candle yang close di luar BB. Kita besar sikit. Candle yang close di luar BB yang menegak. Sama dengan candle yang close di luar BB ketika menurun. Yang menegak dan yang menurun ni tadi, kalau candle close di luar BB, dia memberi maksud yang sama. Iaitu, dia memberitahu bahawa ada momentum yang kuat. Ada momentum yang kuat untuk naik ataupun untuk turun. Ya. Jadi kita kena faham yang tu. Sebab lagi satu perkara iaitu ketika a uh, BB m uh, candle close di luar BB yang sedang mendatar dia memberitahu maksud yang lain. Ya dia memberitahu maksud yang lain. Kita ambil contoh, eh. kita ambil contoh ini ketika bibi yang mendata, ini bibi yang menegak. Kita tengok, eh. candle yang close di luar bibi bermaksud ada momentum, dia nak meneruskan perjalanan. Candle yang close di luar bibi ketika condong ke bawah, dia nak meneruskan perjalanan. Tetapi kalau semasa dia mendata, candle close di luar bibi, dia tidak akan sambung perjalanan tetapi dia berpatah balik. Yeah. Candle yang close di luar bibi, dia akan patah balik. Sekurang-kurangnya ini prinsip Bollinger Band yang kita kena ingat Dua keadaan ni Iaitu ketika bibi menegak Very clear Kalau bibi menegak Ataupun condong Candle yang close di luar bibi Dia nak sambung perjalanan Kalau dia close di luar top bibi Maknanya dia nak naik atas lagi Kalau dia close di luar bibi Di low, lower bibi Maknanya dia nak sambung perjalanan untuk turun Keadaan bibi yang menegak Ataupun menurun Menegak Menurun Candle close di luar bibi Candle yang mula-mula sekali close di luar bibi ini kita namakan dia sebagai candle momentum. Ini adalah candle momentum yang kita namakan candle momentum. Dia memberitahu kita bahawa momentum untuk pergi tadi tu ada. Dia boleh pergi lagi. Dia boleh pergi turun lah. Maknanya dia kalau di close di luar bibi yang sedang tegak macam ni, maknanya dia boleh turun lagi. Beberapa batang lagi dia boleh turun. Kalau dia close di luar bibi yang sedang tegak, maknanya dia ada momentum lagi untuk naik beberapa batang lagi. Okay. contoh yang sama ketika menegak ada candle close di luar BB dia boleh pergi lagi beberapa batang lagi dia memberitahu pada kita bahawa ada momentum yang kuat daripada sini start dia close di luar BB berapa batang candle naik ke atas tetapi kalau BB yang mendatar ini keadaan yang kedua berbeza sama sekali berbeza ketika BB mendatar kalau candle close di luar BB bermaksud dia akan berpatah balik dia akan patah balik. Sekurang-kurangnya dia akan mencari mid bibi. Dia cucuk dan close di luar bibi. Dia akan masuk balik mencari mid bibi. Kalau dia cucuk di atas, dia akan turun balik ke bawah. Dia cucuk ke bawah, dia akan turun balik naik ke atas. Sekurang-kurangnya dia akan mencari mid bibi. Yeah? Kita boleh jumpa banyak keadaan macam tu ketika bibi mendatang. Dia cucuk ke atas dia akan turun ke bawah. dia cucuk ke bawah, dia akan naik ke atas. Sekurang-kurangnya dia akan cari mid BB. Kita ada tiga keadaan di mana uh, keadaan BB yang mendata tu candle close di luar BB yang memberitahu kita market akan reverse. Okey. Ini adalah keadaan yang pertama. Di mana dia close, dia tutup tutup di luar daripada lower BB. Dia close di luar bibi lah. Maknanya dia close kat atas pun sama. Dia close kat bawah pun sama. Efek dia tetap sama. Yang ini contoh candle yang close di luar bibi. Candle close di luar bibi. Dia cucuk dan close di luar bibi. Dia memberitahu bahawa akan ada reversal. Sekurang-kurangnya dia akan cari mid bibi dia akan sampai ke make Sekurang-kurangnya dia akan sampai ke make BB. Ini satu keadaan yang pertama. Ini keadaan yang pertama, dia cucuk dan close di luar bibi. Dia cucuk dan close di luar bibi. Keadaan yang kedua, dia cucuk tapi tak close kat luar bibi. Contoh macam ni. Dia cucuk, tapi tak berjaya close kat luar BB. Macam ni lah. Contoh yang macam ni. Ini contoh yang kedua. Dia cucuk, tapi close kat dalam. Candle ni mula-mula dia turun dan melepasi lower BB. Berada di luar BB, tetapi kemudian dia masuk dalam dan close di dalam BB, candle yang ni. Ini juga memberitahu yang dia nak naik. Sekurang-kurangnya dia akan tempuh mid BB. Ya, sekurang-kurangnya dia akan tempuh mid BB. Ini satu keadaan yang lain. Dan satu lagi keadaan adalah yang ni. dia hanya sentuh sahaja dia hanya sentuh top bibi ataupun sentuh saja lower bibi tetap dia akan turun juga sekurang-kurangnya dia akan cari mid bibi Okay so kita ada tiga keadaan ini semasa bibi mendatar ini semua adalah uh, prinsip bollinger band kalau kita tak ada indikator yang lain pun hanya dengan berpandukan kepada prinsip ni saja pun kita dah boleh trade dah kalau kita jumpa keadaan macam ni, close di luar BB, tak ada MA, tak ada MA50, tak ada MA5, tak, tak ada MA10. BB mendata, kita jumpa, ada candle close di luar BB, kita tahu dia akan patah balik mencari sekurang-kurangnya TP kita dekat mid BB. Ni keadaan yang pertama, ni keadaan yang kedua, dia cucuk dan jarum saja tinggal, body kemudiannya close kat dalam BB. Juga memberitahu perkara, perkara yang sama, iaitu dia akan reverse dulu. Dan satu lagi yang last, yang ketiga, dia tak lepas, jarum pun tak lepas, Body lelaki lah, tak lepas. Dia hanya sentuh sahaja. Berlaku dekat top BB atau lower BB, tetap sama. Contoh macam ni. Sentuh saja dia akan naik balik. Okey, macam mana kita nak bezakan BB yang mendata ni dengan BB yang menegak? BB yang macam mana yang kita katakan dia mendata? Ya, macam mana kita nak tentukan? Adakah BB tu mendata ke tak mendata ke? Cara dia sus tak susah. Kita tak perlu gunakan pembaris ke tali tape ke sebagainya untuk ukur benda ni. Betul ke straight ke kita nak buat garisan ni betul ke straight tak straight ni mendatar ke tidak. Tak perlu. Cukup sekadar kita boleh bezakan. Kalau kita boleh bezakan. Yang ini kita boleh nampak tak dia berkeadaan tegak macam ni. Tentu kita nampak beza kan keadaan ini dengan keadaan ini. Ini adalah keadaan yang jelas. Keadaan yang jelas mengatakan bibi ni sedang kembang. Sedang menaik maknanya sedang menegak. Yang ni sangat jelas kita nampak keadaan sedang menurun. Sedangkan yang ini tak nampak keadaan dia menegak ke menaik ke kita tak tahu. Dia naik ke turun ni, naik ke turun. Yang mana kita kata naik ke turun ke, naik ke turun dari tu kita tak nampak jelas nak naik ke nak turun tu. Yang itu kita consider dia mendata. Okay? Kita boleh consider dia, dia mendata. Dan yang mendata ni tadi, kita tahu bahawa dalam keadaan mendatar ni tadi dia tidak ada dia tidak ada uh, momentum, dia tidak ada kekuatan dia tidak ada keupayaan untuk naik ataupun turun dia berkeadaan sideway selagi dia berkeadaan macam ni dia akan main dekat dalam antara top dengan lower BB je dan semakin panjang keadaan sideway ni tadi pasti akan ada satu ledakan price movement selepas tu. Itu yang biasa kita tengok. Kita akan jumpa eh, banyak keadaan di mana berkeadaan sideway yang macam ni. Lagi panjang kita jumpa ni, kita akan nampak ini kembang lagi besar. BB ni akan kembang lagi besar. Kita nak tengok macam ni je. Yang kita katakan BB tu kembang, kita nampak Bollinger Band tu. Dia terbuka, atas bawah dia terbuka. Ni top BB. Kita akan nampak lower BB dia terbuka juga dan dia punya uh, sebelum tu panjang dia punya sideway tu kecil je. Yang ni kita akan jumpa banyak kali, kita akan jumpa banyak kali dan kita faham bila lagi panjang benda ni, lagi panjang dia punya uh, buka, lagi panjang dia punya sideway ni tadi, dia menandakan lagi besar dia nak bukaan ini. Dia boleh pergi ke kanan, kanan sampai macam ni. Kalau ni lagi panjang Ni top BB ni lower BB. Ni top BB ni lower BB. Middle BB kat tengah-tengah. Okay. Kalau ini sideway kita jumpa macam ni. Panjang. Lagi panjang maknanya lagi besar. Pergerakan dia. Lagi panjang sideway ni tadi. Pergerakan momentum selepas tu. Akan jadi lagi besar. Dan kita akan lihat top BB dan lower BB ni tadi terbuka. Terkangkang yang besar. Kadang-kadang dia terbuka sikit je. Yeah, yang biasa kadang-kadang kita jumpa terbuka sikit macam ni. Tapi kalau sideway ni panjang Yang macam ni selalunya mungkin sideway dia sikit Sideway dia sikit je Tapi kalau sideway dia panjang Ya yeah, Mungkin kadang-kadang lebih daripada 24 jam Selalunya bila ada news yang besar-besar Apa news-news yang besar? News yang besar seperti NFP Ada interest rate decision Seperti FOMC dan sebagainya Rate-rate uh, decision untuk semua negara Ya yeah? Selalunya ini adalah news-news yang ditunggu oleh traders seluruh dunia. Jadi bila dia nak tunggu tu tadi, sementara nak tunggu tadi tu dia dia tak trade. Dia tak trade. Jadi sebab tu pergerakan market menjadi lemah ataupun tidak ada volume, tidak ada momentum pada masa tu. Pergerakan dia jadi kecil. Ya. Yeah? Jadi sideways. Sebab masing-masing menunggu uh, news yang besar. Jadi bila news keluar sama ada dia naik ataupun diturun Selalunya pergerakan yang besar sebab news-news news yang besar ni tadi bila ramai yang tunggu dia menjadi sideway yang panjang pasti ada pergerakan yang besar. Ya? Pasti ada pergerakan yang besar dan pergerakan besar tadi tu ditunjukkan oleh Bollinger Band dengan bukaan ataupun kangkang -kang, top BB dengan lower BB ni yang yang cukup besar. Dia punya kita nampak kat sini ya, eh? kita lihat kat sini. Ini adalah pergerakan yang besar. Tengok, sini ke sini. Dia buka awal-awal tadi tu besar bukaan antara top bibi dengan lower bibi ni besar. Dia menunjukkan bahawa ada pergerakan momentum yang sangat kuat. Bila kita nampak dia close kat luar bibi ni tadi, jangan kita masuk sell. Kita ikut je. Kita ikut. Daripada sini lagi dia dah tunjuk, close kat luar bibi yang dah mula tegak, kita tak tak berapa, tak tak confident, kita tunggu. Selepas-lepas tu. Ya? Yeah. Tapi apa yang kita nak bagi tahu bahawa Bollinger Band ni memberitahu sesuatu. Bila terkangkang, terbuka macam ni, menandakan ada momentum yang kuat. Bila dia mendata saja macam ni, dia tidak ada momentum. Okey? Tu kena faham dua perkara tu, iaitu ketika baby uh, bibi menegak, bibi men mencuram, menurun, tegak dan menurun. Menegak dan menurun efek ni sama. Dia menunjukkan bahawa ada candle close di luar bibi yang menunjukkan ada momentum yang kuat. Tetapi sebaliknya bila bibi mula mendatar, ini adalah keadaan di mana tidak ada momentum pada masa tersebut. Dan price akan bermain di antara top BB, low BB, top BB, low BB. Okay? Sehinggalah dia mula buat momentum balik, baru akan ada pergerakan. Alright? Jadi kita kena ingat eh, dua perkara tu tadi. Ketika menegak ataupun menurun, efeknya adalah sama. Iaitu dia nak meneruskan perjalanan. Kita panggil candle yang close di luar BB ni tadi adalah candle momentum. Ini adalah candle momentum, ini adalah candle momentum. Bermaksud Namanya candle momentum. Nama ni umpama Ahmad. Nama ni umpama Abu. Raju. Ahling. Beranya. Nama ni kita bagi nama dia candle momentum ataupun CSM. Dia memberitahu bahawa ada momentum. Nama dia candle momentum. Dia beritahu kita ada momentum. Okay. Tetapi hanya ketika BB yang sedang menurun ataupun sedang menegak sebab kalau ketika mendatar kita tak panggil dia candle. dia nak dia nama dia mungkin candle momentum sebab dia keluar di luar BB tetapi dia tidak memberitahu kita yang itu adalah momentum untuk turun menyambung perjalanan turun ataupun nak naik ketika BB mendatar dia function dia bukan sebagai candle momentum nama dia mungkin kita boleh bagi nama momentum sebab dia duduk di luar tetapi interpretation dia tadi tidak sama seperti kalau dia close kat luar nama dia mungkin uh, abu juga tapi dia bin bapa dia lain. Yang ni nama dia Abu, bapa dia bin lain. Okey, yang ni Abu bin Ahmad. Ni Abu bin Dolah. Okey. Sebab dia tak ada momentum. Walaupun nama dia candle momentum tapi dia bukan candle momentum. Dia tak ada momentum. Yang ini candle yang menegak ataupun yang menurun, candle close dua BB dia menandakan ada momentum yang kuat. Okey. Dapat tak yang tu? Okey. Saya harap kita boleh faham itu eh? sebab kalau kita faham yang ni <coughs> dah mudah sikit dah kita nak nak, nak teruskan eh? Dan kita lihat eh <coughs> sebelum satu-satu perjalanan eh sebelum satu-satu perjalanan daripada nak naik ni tadi. Daripada keadaan mendata dan kita kena tengok. Semua pergerakan tadi tu bermula dengan bibi yang mendata. Bibi yang mendata ni kita sebut dia dalam keadaan sideways. Sebelum ada pergerakan yang besar, ada sideway. Sebelum setiap pergerakan yang besar, mesti ada sideway. Dan kadang-kadang turun, kadang-kadang naik. Kadang-kadang naik, kadang-kadang turun. Eh? Selalunya ada satu sideway. Jadi, bila kita nampak sideway yang panjang macam ni, kita harus ingat balik. Oh, itu hari kita dipahamkan bahawa kalau ada sideway yang panjang, akan ada pergerakan. Kita tengok kenapa ada sideway yang panjang. Sebab selalunya sideway yang panjang ni disebabkan ada news yang besar. Disebabkan ada news yang besar jadi orang berhati-hati orang nak tunggu news. Orang nak tunggu news keluar baru nak in, baru nak masuk position. Okay? Dan ada orang yang bila ada news dia takkan trade. Dia hanya trade selepas news keluar. Okay? Ada orang yang nak ada orang yang trade sebelum news keluar. Okay, jadi sebab tu satu dunia nampak benda yang sama. Kalau dia guna Bollinger Band, kalau dia tengok chart, dia akan nampak benda yang sama. Dia akan nampak market mula ranging. Sebab ada news. Masing-masing tengok news. Jadi sebab tu, dia jadi macam semua orang berfikiran yang sama. Sebab tu market tidak bergerak. Dan apabila news keluar saja, dia meletup naik ke atas. Ataupun meletup turun ke bawah. Dan bila dia terbuka ke atas, dia naik ke atas. Bollinger Band ni akan ikut. Akan ikut price tadi. Sebab tu dia akan mula kembang. Dia akan jadi kembang. Okay? Dan bila ada pergerakan yang besar... Dia tak boleh naik terus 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 naik. Dia pasti akan ada berlaku uh, dia macam orang juga. Dia bercakap lama-lama pun dia kena berhenti berehat. Ataupun kita bawa kereta lama-lama sebelum kita sampai ke tujuan kita mungkin kita berhenti dulu ke RNR. So ini kita boleh katakan selepas satu kenaikan yang besar pasti akan ada satu sideway. Sebelum dia nak teruskan perjalanan naik ataupun nak nak turun. Okey, semua pergerakan akan dimulakan dengan satu sideway yang satu sideway. Ini nak naik, ada sideway dulu. Ini nak naik, ada sideway dulu. Ini yeah? nak naik, ada sideway dulu. Selalunya akan ada sideway yang panjang ataupun pendek sebelum ada pergerakan yang besar. Kalau lagi panjang dia punya sideway, akan lagi besar pergerakan dia. Di semua time frame. Di semua time frame kalau kita buka, kita akan jumpa perkara yang sama. Ya, yeah? Kita akan nampak perkara yang sama. Ya. Yeah? Okey. Ini lagi satu contoh. Sideway yang panjang. Tiba-tiba bowling gym ni terbuka sebab ada pergerakan yang besar. Ada pergerakan yang besar pasti BB akan terbuka. Ya, yeah, BB akan terbuka. Jadi bila kita nampak BB tu dah mula kembang, BB mula kembang dan candle close di luar BB. Dia memberitahu kita momentum sedang kuat pada masa tersebut. Okay, jangan kita tunggu bibi yang close di luar bibi, um, eh, candle yang close di luar bibi ketika bibi mendatang. Dan kita ingat, oh ni nak nak turun lagi. Candle close kat luar bibi ni nak turun. Dia masa ni tengah sideway. Dia tak akan turun. Dia akan main-main dekat dalam tu aja. Tetapi kalau kita jumpa yang macam ni, candle close kat luar bibi. Yang condong ke bawah, yang terbuka besar. Maknanya dia akan meneruskan perjalanan. Sekurang-kurangnya 3-4 batang candle mesti nak turun lagi. Diikut di time frame mana yang kita buka. Okay? mana time frame yang kita buka. Kalau kita buka di 1 hour, ada 3-4 jam lagi dia boleh naik. Kalau di H4, 3-4 batang dah 12, 16 jam dah. Ya? Ikut time frame mana yang kita buka. Tapi, Bollinger Band tetap akan menunjukkan perkara yang sama. Ketika BB mendata, benda yang sama berlaku di H1, dia berlaku yang sama dekat daily, dekat weekly, dekat monthly, 15 minit, 1 minit, tetap sama. Okay? Okey, kita kalau dah habis tu kita stop sekejap.